Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bertemu kembali dalam rancangan Anugerah Ramadan. Ini merupakan episod yang terakhir yang dapat kami kongsikan kepada sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala memberi kita peluang menjalani sebulan kita beribadah di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak ini. Dan tidak lama lagi esok kita akan melakukan solat sunat Hari Raya Aidilfitri sebagai tanda kita bersyukur Allah Subhanahu wa taala memberi kita ruang dapat kita beribadah pada bulan yang penuh keberkatan ini. Muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam kita menyambut Hari Raya Aidilfitri, apakah fitrah yang perlu kita kembalikan? Namanya pun Aidilfitri. Kita hendaklah mengembalikan diri kita kepada fitrah insani. Apakah fitrah insani tersebut? Ini dapat kita kaitkan dengan dua hadis Nabi SAW. Hadis yang pertama, kata Rasulullah SAW, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddam min zambih." Dan hadis yang kedua, "Man shama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddam min zambih." Hadis yang pertama, kata Rasulullah SAW, siapa yang membangunkan malam-malam Ramadan dengan penuh keimanan, wahtisaban, dengan mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampunkan segala dosa-dosanya yang telah lalu. Begitu juga hadis yang kedua tadi, Rasulullah SAW bersabda, siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan penuh keimanan, wahtisaban, juga mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddam min zambih, akan diampunkan segala dosa-dosanya yang telah lalu. Justru muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, natijah kita memperoleh Aidilfitri ini adalah untuk mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada kita menyambut Hari Raya Aidilfitri, apa sahaja amalan-amalan ibadah kita yang kita lakukan dalam bulan Ramadan Al-Mubarak ini, jangan sesekali kita biarkan begitu sahaja. Ada beberapa amalan-amalan yang boleh kita langsungkan pada bulan-bulan yang akan datang. Apakah amalan-amalan tersebut? Kita akan kongsikan selepas ini. Teruskan bersama kami dalam rancangan Anugerah Ramadan. Saya rasa sangat gembira sebab saya dapat balik dapat balik ke Sabah. Memandangkan tiket pun mahal, tapi saya dapat juga balik ke Sabah. Tahun ni saya rasa bersemangat untuk sambut raya kerana saya dapat balik ke kampung setelah 2 tahun tidak dapat pulang ke kampung. Macam bila jumpa family kat kampung tu lagi happy lah waktu hari raya tu. Persiapan macam biasa, baju raya, kuih raya, tudung raya, semua benda baru. Kita ada masuk ke era pandemik, jadi maksudnya kita boleh beraya kat rumah orang lain. Baju online saya dah sampai, saya excited sangat nak pakai baju baru. Sangat teruja sebab pertama kali selepas 2 tahun kita dapat beraya bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bertemu sekali lagi dalam rancangan Anugerah Ramadan. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita berehat tadi, saya kongsikan terdapat beberapa perkara yang boleh kita terus amalkan menjelang Syawal sehinggalah pada bulan-bulan yang akan datang. Apakah bulan-bulan tersebut? Apakah amalan-amalan yang boleh kita lakukan? Yang pertama, kita teruskan dengan menahan hawa nafsu kita. Kita sedia maklum,
tatkala kita melakukan ibadah puasa, kita menahan hawa nafsu kita. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, kita bukan sahaja menahan hawa nafsu makan kita, nafsu minum kita, juga nafsu kemaluan kita, bahkan kita juga menahan nafsu mata, nafsu telinga, nafsu mulut dan segala anggota-anggota badan kita yang lain. Alangkah sayangnya, kita dah beribadah bulan Ramadan Al-Mubarak ini, kita berjaya mengawal hawa nafsu kita, tetapi tidak diteruskan pada bulan-bulan yang berikutnya. Yang kedua, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam bulan Syawal dan bulan-bulan yang berikutnya dapat kita teruskan melakukan ibadah salat. Perasan ataupun tidak, dalam bulan Ramadan Al-Mubarak kita banyak melakukan ibadah salat. Ibadah salat wajib kita lakukan di awal waktu. Apatah lagi ibadah salat-salat sunat kita juga sering kita lakukan. Kita melakukan qiyamul lail, kita melakukan salat sunat witir dan salat-salat sunat yang lain. Alangkah moleknya jika mana kita melakukan ibadah-ibadah salat ini diteruskan pada bulan-bulan yang akan datang. Yang ketiga, muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam bulan Ramadan ini kita menjadi sangat-sangat pemurah. Kita rajin bersedekah, kita membantu orang-orang yang memerlukan. Maka kita menyambut hari raya Aidilfitri ini, kita kembali kepada fitrah insani, kita membantu juga orang-orang yang memerlukan. Hulurkan sedikit sumbangan segala rezeki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, membantu orang-orang yang lebih memerlukan. Justru itu, muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya kongsikan satu kisah yang menarik. Apabila ditanya kepada Hasan Al-Basri rahimahullah, apakah pengertian hari raya kepada Hasan Al-Basri? Maka jawab Hasan Al-Basri, pengertian hari raya pada dirinya apabila dia mendapat maghfirah, keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita bukan sahaja nakkan keampunan pada bulan Ramadan, bahkan diteruskan pada bulan-bulan yang berikutnya. Mengakhiri kalam saya pada hari ini, saya mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri minal aidil wal faizin, kullu am wa antum bil khair. Saya serta seluruh kru produksi mengucapkan ampun dan maaf sekiranya terdapat kesilapan dalam kami menyampaikan kata-kata kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pastikan berlalu, Ramadan pastikan kembali. Namun kita yang belum tentu, masihkah nyawa akan berbagi. Allahumma taqabbal minna du'aana